Hai semua, hari ni Cik Ifa nak masak ayam lemon. Jom kita start. Mula-mula kita masukkan garam. Lepas tu kita masukkan black pepper. Ni Cik Ifa guna cube pati ayam. Hancur-hancurkan dia dulu, baru kita masukkan dekat ayam tadi. Lepas tu kita masukkan tepung gandum ikut banyak mana ayam yang kita ada. Kita masukkan pula tepung jagung. Ni kurangkan sikit daripada tepung gandum tadi. Sekarang kita masukkan telur. Lepas tu bolehlah start gaul-gaulkan dia bagi sebati. Ha, macam ni lah rupa dia lepas kita gaul. Kita perapkan dia sekejap. Okey, kita nak buat ayam lemon ni mestilah ada lemon. Pastikan korang ada buah lemon tau. Sekarang masa untuk kita goreng ayam tadi. Goreng dengan minyak yang banyak tau. Ini kita nak buat salutan ayam lemon tu. Kita kena cairkan butter ikut banyak mana ayam yang kita nak masak. Lepas tu masukkan bawang putih. Masak sampai dia bau wangi. Masukkan pula madu. Madu ni jangan letak banyak sangat, 1-2 sudu je. Sebab nanti dia jadi melekit sangat, tak sedap. Sekarang kita boleh masukkan air perahan lemon tadi. Ini Cik Fua rasa terlalu banyak sebenarnya. Jangan letak banyak-banyak sangat, masam. Lepas tu kita kena masukkan garam. Masukkan pula gula. Ni korang masuk lebih sikit lah sebab tadi banyak sangat air lemon, masam. Okey, kat sini Cik Fa tambah air sebab nak bagi dia ada kuah banyak sikit. Masukkan juga serbuk perasa. Cik Fa guna Maggi cukup rasa je. Okey, last guys, masukkan pancuhan air tepung jagung bagi dia pekat. Okey, dah siap dah kita punya sos lemon. Kita masukkan ayam kita goreng tadi, gaul-gaul-gaul bagi dia sebati. Okey, dah siap ayam lemon Cik Ifa. It's done.